Saya start bermain basikal BMX pada tahun 1987. Masa tu umur saya 13 tahun. Basikal saya biasa-biasa je lah. Basikal Taiwan. Buat pun buat sendiri je. Cari body pun. Cari body biasa-biasa je. Lepas tu saya simpan-simpan duit. Cari body lagi baik lah. Sebab masa tu orang kata body balak kecil ni kurang. Saya carilah body balak besar. Masa tu saya dapat frame Diamondback lah, kalau tak silap saya. Saya buat pelan-pelan lah, hampir dalam 2 bulan jugalah nak siapkan dia. Sebab saya ni tahu lah, orang susah, bukan senang kan. Masa budak saya, banyak buat aktiviti luar lah. Sebab tahu je lah, nak masuk aktiviti yang macam ni memerlukan duit, memerlukan dana kan. Tak silap saya masa sekolah kita orang ada buat satu race kat luar tu pun tanpa pengetahuan ibu bapa saya lah. Kira boleh lah, dapat lah piala satu kan, sebab wakil sekolah menengah yang baru. Lagi satu, kawan-kawan saya ni banyak bangsa Cina, sebab dia suka ikut kita orang, sebab kita orang ni boleh tahan, kita orang punya perangai. Last kali 16 tahun lah masa tu, 16 tahun. Satu kawan saya Cina nak beli basikal saya, nak ikutkan sayang, tapi nak buat cara nak pakai duit, terpaksa lah saya jual lah. Dengan harga 200 je, Diamondback tau, 200 saja. So, saya rest sekejap, bukan sekejap lah, lama. Sibuk pula, nak main motor pula. Lepas tu, lama-lama-lama, lepas dah mendirikan rumah tangga, terbabit balik main basikal BMX ni. Mula-mula tujuan untuk anak-anak je, tapi yelah, benda ni dah jadi minat kan. Pelan-pelan saya cari basikal, saya dapat GT, dan kemudian lama-lama-lama saya dapat satu frame baik, Skywick. Tapi mula-mula dapat memang basikal tu teruk. Masa tu saya dapat masa 2014. Basikal Skywick ni saya cari, memang cari pelan-pelan lah. Nak modify dia balik kan, nak cari part dia. Memang harga dia pun memang mahal sikit lah. Itu pun saya try cari dekat Thailand, susah nak dapat. Cari dekat eBay tak boleh tahan, harga pun mahal. Lepas tu kawan-kawan juga tolong. Macam saya dapat pun, saya cari stem, saya cari saddle, saya cari sport rim. Sport rim tu pun kurang lah, saya pakai rim balik lah, sebab tak berapa best sangat lah kan. Pakai rim tak memang seronok lah. Macam crank-crank pun dah berapa kali tukar. Crank ni yang paling terbaik lah bagi saya lah. Saya pun memang nak katakan seorang pemain juga lah, suka bega-bega basikal ni. Kawan-kawan tak tolong, saya tolong lah. Yang saya tak boleh lupa kan, masa dekat Taman Metropolitan. Masa tu dah senja, nak ikutkan kena balik lah. Tapi kita orang ni degil, nak juga ambil gambar. Ambil gambar pun dekat ada satu pelantar tu lah. Tengah-tengah ambil gambar, tiba-tiba basikal masuk lombong. Itu yang tak boleh tahan. Tapi bukan basikal saya lah, basikal kawan saya kan. Mangga lumpur dia buatnya. Nasib baiklah ada satu mamat lah yang kerja kat situ rescue. Mula-mula dia terjun nak ambil basikal tu, memang tak dapat lah sebab terlalu dalam. Lepas tu kita orang itiar-itiar, cari tali, cari besi, kita orang try cangkuk, dapat juga basikal tu, Diamondback juga. Tapi bukan basikal saya, basikal kawan saya tu, yang tak boleh saya lupakan sampai sekarang. Kenangan manis, saya masuk race dekat nilai, Queen Room. Masa itu bolehlah
podiumnya, nak cakap bagus tu tak adalah, tapi dapatlah naik podium, alhamdulillah lah. Main BMX ni memang seronok, kita dapat kenalan ramai macam Singapura, Indonesia, seronok lah. Dia orang pun tak sombong, tak sama macam kita main benda lain. Memang best BMX ni. Next project ah, saya pun minat juga tengok budak-budak buat freestyle ni kan. Freestyle ni saya pun boleh buat sikit-sikit lah, tak boleh lah macam cakap terror sangat kan. Sikit-sikit tu boleh lah. Mungkin BMX yang akan datang saya buat ni Kuara Road. Itu lah daripada dulu nak tapi tak dapat. Dapat pun dapat yang lain. Kuara Bravo. Mungkin lah saya akan buat next project ni.